بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتبى واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين Amma ba'd Yang dihormati Al-Fadir Tuan Imam Selaku pengacara majlis Pengurusi yang ditekuasa Masjid Ar-Rahman Teliput Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Hari ini kita sudah Berada di 25 Syaban 1444 Bermakna kita dengan Ramadan Sudah terlalu dekat Kerana itu tajuk perbincangan kita Iaitulah tentang uh, Ambang Ramadan dan juga tentang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi kita bagi tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni dia banyak berpuasa pada bulan Syaban puasa sunat dia sehingga kan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha kata aku qada Ramadan aku tahun lepas pada bulan Syaban tahun ni itu menunjukkan betapa banyaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada bulan Syaban. Kita hari ini tak bolehlah baru nak mula puasa sebab bila lepas pada nisfu Syaban, lepas pada hari 16 tu ada khilaf dah situ. Kalau baru nak mula. Tapi kalau orang hak mula dah boleh teruskan. Cuma timbul soalan Usamah Siapa dia Usamah ni? Anak pelajar-pelajar kita ni? Usamah siapa? Anak cucu angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tolong tanya bagi pihak kita. Dia kata kenapa Rasulullah banyak puasa pada bulan ni? Ha, dengar ni jawapan ni. Salah dia ada dua jawapan. Jawapan yang pertama Nabi kata yaghfulun nasu anhu baina rajabin wa ramadan. Bulan Syaban ni orang terlupa ke dia? Sebab bulan Rajab baru ni bulan haram. Jadi orang Arab ni dia membesarkan bulan haram. Bukan haram gapo, haram berperang padanya. Ha. Kamu dia bila mari bulan Ramadan sudah pasti Ramadan ni bulan yang besar, yang masyhur. Maka Syaban duk tengah. Dia jadi orang panggil tertinggal dia tu. Orang terlupa ke dia. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dia suka nak hidupkan waktu, waktu agak terlupa tu, waktu itulah dia nak dia nak apa? Dia nak kuatkan uh, ibadat pada waktu itu. Nah, maka para jemaah sekalian, baru kita dapat tahu hikmat. Apa dia hikmat? Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak berpuasa pada bulan Syaban? Maka di sini kata di para ulama. Ulama hadis dia buat analisa wa fihi dalilun ala istihbabi imarati azmani ghaflatin nas ta'ah hadis ini menunjukkan dalil elok kita hidupkan masa-masa orang terlupa orang terlupa nak ibadat kita pun hidup masa tu tak bukan rekod ibadat mana ibadat sudah ada tapi kita war-warkan kita peringatkan supaya orang beribadat ha ni cantik Banyaklah kalau kita nak senarai orang yang terlupa hari ini banyak benar. Banyak orang yang terlupa. Contohnya kita kata hari ini bila mari malam Jumaat. Malam Jumaat, pagi Jumaat, hari Jumaat. Orang duk tengok ke hari Jumaat, malam Jumaat. Eh? Kalau orang muda-muda dia tak balik cepatlah malam Jumaat. Itu je. Dah. Contohlah. Jadi kita peringatkan orang dua perkara. Yang orang kurang ingat. Contohnya di antaranya kita peringatkan orang kan suruh selawat. Oh, kita kata ingat tuan-tuan malam ingat Jumaat, ingat selawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita bagi tahu pada orang dalam grup kita apa kita peringat. Dalam apa ni alat-alat media yang ada ni kita kita maklumkan. Jadi bila orang buat, orang oh malam ni malam Jumaat, malam selawat. Kita juga peringatkan orang baca surah Al-Kahfi dan ha, suruh orang baca surah al-kafi orang pakat baca surah kafi dengan sebab kita peringat maknanya kita nak supaya waktu orang terlupa kita hidupkan masa tu ha, ini ini sangat penting tanggungjawab kita para jemaah sekalian ialah kita nak bagi tahu pada masyarakat kita nak suruh masyarakat kita ni tahu bila dia tahu apabila berlakunya peristiwa-peristiwa yang besar biar dia tahu Salah satu lagi daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam An Amru An Amr bin Abbasah. Dia tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang manakah waktu uh, panggil utama kita beribadat, kita solat. Bila? Maka Nabi sallallahu bagi tahu dalam hadis aqrabu ma yakunu abdu min rabbih fi jawfil lail. Nabi kata masa yang paling hampir seorang hamba dengan Allah Azza wa Jalla di akhir malam. Nabi kata apa? Ya Amru, ini istata'a an takuna mimman yazkurullah fi tilka fakun. Kalau kamu mampu nak bangun, berzikir, bermunajat, bertahajud, ingat pada Allah Ta'ala pada masa itu, bangun. Sebab waktu itulah waktu orang terlupa, waktu orang tidur. Apa lagi yang kalau kita nak senaraikan para jemaah hadis ni diriwayatkan oleh Tirmizi dan Sa'di dengan sanad yang sahih. Apa lagi yang kita nak senaraikan? Boleh kita senaraikan bahawa di antara waktu orang waktu orang terlupa kita apa ingat Zaman kita hari ni solat duha. Lah, solat duha. Ramah kau nak buat solat duha? Hak buat-buat lah tak? Hak tak buat tak? Yang nah, kita. Kita pun kempen. Tiap pagi kita kempen orang solat duha. Ha, nah, ini kita ingat. Sehingga kan Nabi SAW menamakan solat duha dipanggil solatul awabin. Solat duha tu namanya solat orang yang banyak kembali kepada Allah. Kenapa? Sebab waktu tu waktu sibuk. Waktu orang, -orang pergi pejabat, orang, -orang pergi kebun, orang, orang pergi ke laut, orang pergi mana-mana. Pasar pagi, pasar borong, ada berlaku. Mana di waktu orang sibuk ini tiba-tiba kita termasuk di kalangan hamba Allah yang boleh sujud pada Allah maka itu dipanggil waktu yang baik. Nah, jadi baiklah. Contoh-contoh ni kita akan ambil uh, orang yang panggil bila cakap nanti kita akan keluar contoh-contoh yang lain lagi. Ada lagi tak tuan-tuan buat contoh? Contoh kita berhidup ibadat. Ah, ha, satu lagi. Masa ingat ni kita sebut lalu solat sunat tahiyatul masjid tahiyatul masjid sekarang ni satu trend fenomena dia panggil kalau nak akad nikah pak imam suruh akad nikah di mana masjid email apa kita di masjid ikut kau dia pergi rumah ngate masjid dulu sibuk pak imam dah, orang oh, nyanyi dia malam ni ada tiga kahwin rumahnya pertama sekali ni jamu makan demo dah tak makan marah ketua rumah pula. Lepas tu dia akak ni nanti akak ni. Sekarang ni nak ringkahkan imamnya cuma rugilah imamnya. Tak ada jamuan dah masjid ni. Ha tu salah rugi ni. Ha. Mari masjid. Ha. Satu-satu rombongan nak mari akad nikah ni. Berapa orang? 100 orang ada. Rombongan nak pergi akad nikah. Ada 100 orang. Lebih kuranglah ada. Ada 50, ada, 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 ada 100 Mungkin lebih kalau keluarga besar dah laki-laki pengantin perempuan pengantin laki-laki mari dua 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 pengantin mari. Kita kata 100 orang. Cuba tuan-tuan ahli jabatan kuasa masjid perhati tengok. Hak masuk 100 orang tadi berapa orang yang solat tahiyatul masjid? berapa orang yang solat tahiyatul masjid? Sebab itulah imam juru nikah dia kena buat senara dia tu. Nak akad nikah di masjid boleh. SOP dia yang pertama Mari tutup aurat molek-molek. Ha, jangan duk mari berjambur, mari masjid ni. Yang kedua berwuduk siap. Bila masuk masjid sebelum duduk kita tahiyatul masjid maya dulu. Ini di antara solat amalan yang orang terlupa dah kepada dia. Dia duk nampak kau pengantin ni, kira nak, nak selfie, nak ambil gambar ya, terlupa nak nak apa ni, nak tahiyatul masjid. Anda kita berhiduk. jadi waktu hidup tu Para bila orang lupa kita pergi besar pahala kita kata. sebab itulah Nabi SAW bagi tahu. Dia kata, aku so aku puasa banyak di bulan syahabat ni sebab orang lupa nak beribadat pada bulan syahabat. Jadi kita kata Alhamdulillah. Baiklah. Di antara kelebihan ataupun fadilat. Fadilat kita beribadat pada waktu orang terlupa waktu sunyi, waktu tak ada orang, apakah fadilat dia? Tanda yang pertama. Fadilat yang pertama ayyakuna akhfa. Dia lebih tersembunyi. Lebih orang panggil tersusut. Ha, susut bahasa Kelantan ni. kalau susut bahasa bahasa luar jadi turun pula down. Mana lebih tersembunyi ibadat kita daripada diketahui oleh orang. Ha, kalau tuan-tuan pergi umrah sehari dua ni Dia punya aplikasi nak masuk rawdah tu Nama dia Nusuk Nung, ni, nung, sing, nusuk N-U-S-U-K, nusuk N nah, Mari kalau kelata kata main nusuk apa pula ni tak, nah, Bukan main nusuk ni Nusuk namanya ibadat Itu mana nusuk Jadi kita naknya Ayakun akhfa Ketika waktu sunyi ni Dia lebih tersembunyi kaedah kata mengikut kaedah para ulama dia kata ikhfa'un nawafil wa israruha afdal kita sembunyikan amalan sunat kita rahsiakan dia daripada ditahui oleh orang, orang lebih afdal la asyam as lebih-lebih lagi kalau puasa sunat ha, puasa sunat orang, orang tak tahu kalau solat orang, orang tahu kalau kita solat di masjid nampak Allahu Akbar ha, buat rekaat pakcik tu nah orang yang boleh hitung boleh kira boleh bilang tapi kalau puasa orang tak tahu dia bukan tahu kita tak makan maka ibadat-ibadat ni tuan-tuan kena tanda ibadat itu adalah sirrun bainal abdi wa rabbih ibadat itu rahsia di antara kita dengan Allah ibadat lebih-lebih lagi ibadat sunat kalau ibadat fardu tak boleh kena mari masjid Jangan pula ada tak mari masjid, orang tanya esok kenapa? Allah semalam baru ustaz kuliah. Dia kata ibadat ni molek kita rahsia. Jadi kalau pergi masjid orang nampak. Ha, betul jalan ke tak betul lagi tu? Ha, ni kena cari cari panado ni pening ni. Ha. Oh, itu salah tu. Ha, sama juga dengan sedekah. Kalau zakat elok kita bagi tahu. Ha ni zakat ni. Bagi tahu pada orang penerima. Bila kita bagi tahu zakat kepada penerima ada dua sebab. Hikmat dia dua sebab. Sebab yang pertama, mungkin dia kaya. Penerima itu kaya, kita gambar dia miskin. Tengok baju dia gelusuh. Orang kata kata, baju serebeh. Saya miskin, eh. ambil, ambil oh, zakat, 100 ringgit. Hei, saya baru mari pejabat zakat bayar 30 ribu ringgit. Ah nak kata apa? Dia baru keluar pusat zakat, bayar 30 ribu, 50 ribu zakat. Kita ada 5 ribu zakat. Maknanya ada kalanya kita sangka orang ni miskin tapi dia kaya. Ramai je orang kaya pakai orang panggil dia panggil hamba sekarang ni. Maknanya tidak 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 tunjuk megah. Ada. Sebab yang kedua supaya orang tahu kita tunai tanggungjawab. Eh, Pak Acik apa Haji tu dia berniaga besar pun zakat bagi habis ni. Kali qaryah hok miskin bagi belaka ni. Kita nak je. Tapi kalau sedekah sunat Sedekah kita dengan orang itu saja Tak usah duduk Tak perlu di, diwar-warkan nah, Itu dia panggil Karena bila kita sembunyikan Rahsia kita Ibadat kita tu dia lebih jauh daripada Sifat riak Lebih jauh daripada sifat riak Hari ini kita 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 bimbang hari ini. Satu fenomena baru ni apabila orang pakai ambil gambar depan Kaabah, Nah, Allah, dia main konten, konten apa sekarang? Apa saja ni main video pendek, TikTok apa nama ni? Ah, ha. duk kat macam-macam lah. Ajar orang tu, dia baru belajar zikir sepatah dua pun nak ajar orang juga dah. Oh, dia duk eh, sia, bismillah 787 lah depan Kaabah. Benda tu tidak mari daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak usah duk sempeng-sempeng se lah. Kalau awak sorak, -so baca bacalah seorang dia. To, oh, ni kempi tak ayo. Ni angkat air wangi lah. oh, ni air wangi depan Kaabah ni tak Enggak apa dia. Apa ai pula duduk pakai Kaabah kita duduk baik itu. Hak hak sedak laginya. Dia baru sudah tawah ni, baru sudah berdoa. Ambil gambar print dengan air mata lagi. Tak nah, letak di Facebook. Alhamdulillah baru sudah menangis depan Kaabah. Oh, buah hati you know, ni. Nah, oh dia kata oi. Agak-agak berapa like dapat? Berapa like? 500 rasa apa, -apa malam tu? Oh, Doakan saya lah habis lah tu. Ha. Nah. Jadi kita mengatakan ini semua ni permainan-permainan yang menyalahi. Tengok ni tuan-tuan, bagaimana gaya salafus ketika mereka berpuasa. Ada ulama mengatakan sama ba'du salaf, seorang so, ulama salah ni 40 tahun dia puasa sunat, orang tak tahu. Orang tak perasaan dia puasa. Bila dia keluar daripada rumah dia, dia bawa roti. Dia bawa roti di tangan dia. Orang ingat ke dia nak pergi makan, tak. Oh dia pak Cik, dia nak pergi ke masjid makan roti. Tak. Keluarga dia ingat dia keluar rumah. Bawa roti tadi nak pergi makan. Rupanya dia dalam perjalanan dia ke masjid. Dia duduk sedekah orang. Roti. Sedekah. Nah, jadi kalau ada tinggal lagi tangan dia tu. Dia balik pula. Artinya tujuan apa? Se Ahli rumah dia. Orang pasar tengok. Ingat ke dia dia tak puasa. Sebab apa tak puasa? Sebab dia duduk buat roti pergi sana sini. Rupanya roti yang dia bawa tu untuk apa? Untuk bagi ke orang. Jadi orang pun tak tahu. Dia pun tak cerita dengan orang. Saya puasa ni. Tak ada. kalau dia cerita dia puasa pula. Baik dia, baik dia tak sebut roti. Dia tentu lalu nak cerita kepada orang. Itu satu satu hikayat. Ibnu Mas'ud. Seorang sahabat. Kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, "Idza asbahtum siyaman, kalau hari kamu berpuasa, puasa sunatlah kan ni. Kalau puasa fardu nak tunjuk dengan siapa? Nah, Allah letih hari ni apa? Saya puasa. Orang lain apa senyum tengok. Gua dia tu pelik. Dia ingat kita tak puasa. Nah, jadi puasa fardu ni semua orang puasa. Dia puasa sunat, dia boleh sembunyikan. Kata munasu fa asbihu Maknanya kalau kamu puasa, kamu kena ambil minyak tak sini. Cuma minyak di di, di mulut supaya orang nampak minyak mulut dia ni kok mulut mengekoh dah kering puasa tu supaya orang tak nampak dia puasa waktu jalan waktu berjalan jangan nampak lembek kenapa tahu ai eh, puasa tak ayah. cerita ha kalau orang panggil kita macam mana nak buat kita puasa sunat orang jemput kita macam mana nak buat kita kata insyaallah saya pergi saya saya pergi cuba kita tanya dia pukul berapa habis majlis ni Majlis jemputan habis pukul apa? Dia kata habis pukul daripada pukul pagi Tengah hari sampai ke malam contohnya Kita pergi waktu maghrib Boleh buka puasa situ Ataupun Kita pergi Tunjuk muka orang ramah-ramah Salah dengan tuan rumah Kita kata maaf Syekh Maaf Pak Haji Saya puasa hari ni nah, Tapi mari ni kerana meraihkan Supaya so, orang nampak kita mari Kalau boleh Oi tak puas hati apa orang bagi kak je putih lama dah puasa juga hari ni eh, eh, tak puas hati boleh tanya tak? tak puas hati pasal tak makan kita masuk dalam kereta kita ambil tak puas siap-siap kata apa ni makcik rumah puasa juga tu dua orang boleh buka puasa nah, nah, jadi walimah kita hadir apa ni makan yang untuk buka puasa ambil daripada makan yang dia kenduri lagi suka kata. Nah, kita kata Alhamdulillah jadi macam-macam dia punya para ulama salaf ni ada setengah tu tengah tengah duduk tahajud dalam masjid. Dia tahajud. Bila dia tahajud dia tengok orang bunyi orang masuk dia pun duduk senyap gitu. Mana dia solat sampai duduk orang tak nampak lah ha, Mana dia tak nak langsung tak nak tak nak langsung orang tahu dia beribadat. Ha, ini ini gaya cuma kata orang orang ahli ibadat kalau betul-betul dia ikhlas orang lain akan nampak ibadat dia. Dia sembunyi pun kita boleh tahu ai. Eh. Pak Haji tu puasa hari ni tu tak sajaklah dia. Hari Senin Khamis tak usah panggil dia. Memang dia puasa. Kalau kita gejepuk dia juga buat nanya. Kalau nak panggil juga nak buat kenduri buat hari Ahad. Hari Ahad, hari Selasa, hari Rabu, Senin Khamis tak usah buat. Kalau nak panggil juga ahli, ahli masjid kita. Mana biar orang tahu. Kata pada ulama, dia kata rihusiyam bang orang yang beribadat kepada Allah, Allah dengan ikhlas ni ahli ibadat lain juga boleh kesan dia tu berpuasa kita nampak ha, tapi orang tak ibadat dia tak nampak sama juga ahli solat orang solat malam ha, anda tengok cerita waktu anda belajar di Madinah tu ada seorang pelajar mari daripada Amerika orang putih nama Daud Daud ni masuk dalam kelas dia tidur Tidur. Tidur nelo. Syekh tak marah. Tok Syekh tak tegur dia. Budak-budak Arab ni macam jealous lah, deki lah. Apa tok Syekh ni? Orang putih tidur, tak apa. Dia pun tidur juga. Ha. Mak ambil merah dia tu untuk muka tidur. Tok Syekh kata bangun, kom. Dia kata Syekh, tu dia daud tidur boleh. Ha. Syekh kata apa? Nam ya Daud fa inna naumaka min qiyamil lail daud mu tidurlah sebab mu ni jaga malam ibadat kuat ngantuk dalam kelas tidur mu buah kuat bangun ha. tak boleh kesan tidur orang ahli ibadat dengan tidur duduk buah tengah malam dia boleh kesan orang tanya saya mu tahu mana aku tengok muka aku tahu dia ha. tengok muka boleh tahu orang yang ni ahli ibadat ni mengatuk orang ni, oh, ni kaki buah ni jadi harap pun marah dia tu Syekh mu. Ah oh, berat dia tu. tak adil macam ni. Orang putih. Dia ingat kau sebab orang orang putih. Macam tak Syekh ni orang panggil bias lah sikit. Oh dia lah, tidur, dia bantah tidur pokok dia lah. Saya kata mu bangun. Mu bangun malam mu buat, mu tidur sini. Ya ni Daud dia tahajud, dia tidur. Itu dia panggil orang mukmin, orang-orang yang soleh. Kata di para ahli Syekh kata, "Ma asar adun sariratan." illa albasahullah ridaha alaniatan siapa dia rahsiakan ibadat dia zikir dia munajat dia hanya dia dengan Allah azza wajalla Allah taala pakaikan ke atas baju dia tu tanda-tanda yang zahir orang lain boleh kesan dia ni ahli ibadat kita hari ni kalau boleh tak duduk tak duduk tak, suduk, tak suduk tunjuk ke oranglah ibadat kita tu eh dia kata saya tak tunjuk ustaz eh tak tunjuk macam mana Bangun pukul 5 pagi bermunajat. Nah, tapi habis geruk yang masuk eh, gerut lah. Orang ahli geruk wasapi ni, wasak ni. Dia nampak pukul berapa dia hantar. Kau tak nampak? Nampak tak? Oi, oh, pukul 4 hantar tu. Bangun tu dia ni. Ha. Nah. Baru ni anak duduk waktu duduk umrah tu. Saja kita lepas Malaysia isya kita terap. Nak orang okay, panggil post di Facebook lah. Maklumat-maklumat kita terima tu. Post kata di penasihat kita ni budak-budak hak main internet ni. Hey, tadi orang tak masa ni orang Malaysia tidur dia tu dia kita tunggu pagi esok dia bangun baru kita kata tak apa kita terang bila kita letak tu eh ramai masuk tengok orang kata tengok eh, dia kata orang Mekah ni mana orang Mekah ni Malaysia kita kenal orang ni maknanya manusia ni tidak tidur jadi kita pun tak duk share benda-benda malam-malam waktu kita bangun bermunajat waktu kita bangun beribadat tak usah duduk tunjuk kita bangun kalau boleh dia panggil nak data pun jangan buka baru kita tahu oh dia ni tak tahu tak bangun lagi tu no. Nah, oh baru pukul 5 tak bangun ni pukul 4 setengah duduk, duduk share, habis segala segala benda yang dia jumpa kata orang mahabba wa dabba apa dia jumpa siap belakang ini nah, kiri kita ni pada jemaah sekian kita nak share satu-satu benda biarlah kita pasti benda tu ada baik itu yang pertama Waktu orang terlupa, waktu tak ada orang ibadat kita beribadat ini inilah waktu dia panggil waktu sunyi, elok benar. Sebab lebih jauh daripada riya. Baru ni dulu kita kempen kepada para jemaah di antara kempen kitanya supaya kalau kita solat subuh berjemaah kita yang tak ada kerja ni, nah, orang panggil hak kerja RTM dah ni. Tak ada RTM dah. Kau tak ada kerja RTM sini. Dok RTM? Oh, itu, itu. Kau tak kerja tak no ha arti yang saja tu dia hodok tiar tu kata kerja tak bapa tak kerjanya dia panggil rehat tunggu mati uh, tu oh tu artinya tidak tidak kerja radio TV oh tu kerja bagi orang lain tu nah kita hok sudah RTM ni maknanya hok orang tak ada kerja pejabat tak perlu nak kerja oh saya pergi ke kebu. eh kebu kita pergi pukul 8 boleh 8.30 pun tak ada pancak gapo dia tak, tak payah jari masa kebo. Jadi kita tunggu dulu di subuh. Tunggu. Siapa habis waktu larangan, waktu syuruk larangan, 15 minit kita pun Cuba Coba tengok berapa orang yang sanggup tunggu. Tak ada orang yang tunggu. Yang kadang-kadang analah secara secara orang panggil nak kempen masyarakat, kalau kita kuliah subuh, kita ke panjang kuliah tu tak macam mana dah 40 minit, 50 minit dah. Siapa kenaik naik matahari? Boleh sembahyang duha dah, boleh sembahyang isyrak. Kita kata tuan-tuan, kita solat isyrak dua rakaat baru kita pergi sarapan. Berapa orang saja yang sarap, yang yang solat sekali ni kita, hak lain tu habis. Duduk main nasi lemak roti canai dah di tempat jamu yang luar masjid. Betapa payahnya nak kempen, nak hidupkan satu sunnah yang dianjurkan dalam syarat ini susah ha, jadi bila mari kita boleh buat waktu tak ada orang buat itu dia panggil pahala besar ini bulan Ramadan ni tak sudah so kira apa kalau kita boleh lah kita yang tak ada tanggungjawab banyak ni nak jaga anak, anak dah besar cucu, mak dia ada tak sudah so sibuk dengan ayah inilah waktunya kita nak duduk di masjid kita nak iktikaf. Kita tak nak jaga puasa kita supaya tidak membazir. Ini waktu waktu utama kita. Duduk di masjid. Balik pun tak boleh makan juga. Kau boleh makan balik. Tak boleh makan balik. Duduk. Kalau maghrib tu pula ada pula orang bagi makanan pula di masjid untuk buka puasa. Apakah tunggu tunggu Balik lepas terawih nanti barulah puas hati. Eh, nak, nak jaga puasa zaman kita ni tak ada tempat yang paling selamat kita nak jaga puasa kita duduk di masjid itikaf eh, itu dia panggil duduk seorang-seorang waktu tak ada orang itu dia panggil orang yang menghidupkan amalan waktu tak ada orang ah comel hai payuh dia tu ustaz eh selama kita ni rasa payuh macam macam zaman tapi masih ada lagi anak jumpa beberapa orang ni nak nak tolak pergi Mekah dapat dia ni kata pak aji pergi buat apa dia kata ustaz sebelah bulan kita duduk dengan manusia Bagilah saya sebulan duduk dengan Allah Dia pergi Mekah dia ambil pakej jauh hotel Supaya tak balik Sekarang ni hotel mahal dekat-dekat Duduk jauh Habis duduk mana awak? Masjid Buka puasa Buka puasa ni macam nak perang Berebut orang nak bagi jamu buka puasa Bukannya minta Kita tak payah minta Tuan Iftar Buka puasa Lelak kita lalu hok ni tarik hok ni tarik Allah macam nak cabut orang wang nak koyak baju ni pakak pegang. Ha, syeh syeh peluk kita juga dah. Dia perlu nak pakak bagi duk peluk kita makan buka puasa kali dengan dia. Ya. Yeah. Itu pengalaman kita duduk di Madinah. Masjid Haram Mekah pun sama sekarang ni. Kalau di luar luar bangunan masjid ada nasi, ada oi masya-Allah. Maknanya kita mengatakan bahawa peluang kita beribadah duduk iktikaf sangat banyak. Baik, kelebihan yang kedua. Itu baru baru pertama baru tadi. Kedbihan yang pertanyaan yang kedua annahu asyaqqu 'ala nufus Waktu kita ibadat ramai-ramai, kita rasa suka. Tapi kalau ibadat seorang-seorang, waktu tak ada orang, payah ke tak payah? Payah. Hai, ni ramai ada muslimat kita ni. Duk tanya soalan, Ustaz, boleh ke tidak saya tahu ni nak ambil ubat, nak ambil pil? supaya tak mari haid. Kata apa awak tak mau anak? Bukan tak mau anak. Tak mau marah mari haid sebab nak puasa penuh. Dia kata apa masalahnya? Kalau kita kena buka puasa, kita buka dulu nanti kita qada balik. Oh dia kata nak qada payah. Ha. Terutama sekali satu budaya tempat kita ni, satu budaya tempat kita ni dia panggil budaya rumah terbuka. Hai hey, rumah terbuka ni buka sungguh. Nah, sebulan boleh boleh sawah tu. Oh, tak payah nak puasa. Anak kempe banyak tahu dah kempe. Tuan-tuan tolonglah buat rumah terbuka bermula asar sampai 10 malam. Selamat. Nah, jadi kalau kita nak puasa ni kita mari sembahyang maghrib dulu. Lepas maghrib kita pergi rumah terbuka dia tu. Isya nah, Isa mari masjid pula. Jadi susah. Maka eh, kan itu Nabi kata pada waktu orang lupa bila kita boleh ibadat tak ada orang itu yang besar kita di bulan Ramadan Alhamdulillah disyariatkan dalam Islam ni boleh solat terawih secara berjamaah kalau saya nak sore boleh tak? nak main sore terawih boleh ke tak boleh? kau tak jadi terawih? kita tanya iman saya ni nak maya terawih sore tak, tak nak solat di, di, masjid contoh dia mari semaya isya berjamaah lepas tu dia balik solat terawih di rumah dia boleh ke tak jadi ke tak jadi terawih kalau terawih ni mesti di masjid ha? boleh tapi kalau orang ramai-ramai ni pun duk, duk cari orang tepat paling laju sekali nah. masjid kita ni apa sudah dalam pukul 9.30 pukul 10 Ha, lebih sekitar tu lah tak dia pergi cari orang pokok sembilan ada boleh. Ah fokus sembilan suku siar. Maknanya kalau nak solat seorang-seorang payah. Ana perhati tengok sebahagian daripada tuan-tuan syekh ulama-ulama kibar ulama di di Madinah ni waktu dia muda-muda waktu dia ni dia tak solat di masjid. Tarawih. Dia balik rumah dia. Tapi jumaah oh, dia mai di masjid. Nah, kena, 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 kena salah faham. Jumaah dia mai jadi masjid lepas tu dia balik ke rumah dia solat tarawih. Masya-Allah orang kampung dia kata kita balik sudah 23 rakaat di masjid Nabi lalu ke rumah dia pukul belah malam, malam dia duduk baca Quran di atas dia panggil atas sutuh. Orang Arab dia kata tak ada aircon ke apa dia mai atas sutuh dia duduk baca Quran. Tak tahu pukul apa tu ayat tu. Kalau tidak pukul 2 pagi tak sudah. Dia semaya sore. Tapi berapa kali ganda lagi daripada semaya ramai-ramai jadi bila dia tua tak larat dia kata tak boleh larat dah sekarang ni aku semaya terawih sekali dengan orang ramai maknanya dalam ibadat yang sunat kalau kita nak buat seorang sukar tapi kalau ramai-ramai lebih lebih dia panggil lebih lebih ringan maka Allah SWT syariatkan pada bulan Ramadan kita bolehnya solat solat dia panggil qiyam Ramadan secara ber, berjamaah tapi anak ingat selesai ada masalah ni, rupanya tak selesai-selesai juga. Ada lagi penceramah duk ni, baru ceramah. Semalam baru ada sahabat kita hantar mari maklumat. Ceramah masuk kampung-kampung ni. Tuan-tuan puan-puan, siapa dia solat tarawih lapar rakaat, itu bukan tarawih. Oh, siapa dia buat juga siap ngi lebo-lebo lagi nyebuyi. Kita kata <coughs> kita kata apa? Majority surau-surau, masjid-masjid di kampung-kampung tak jarang hok ada 20 sekarang ni. Nah. Awak saya kita ni jerai ni berapa masjid ada 20 agak-agak. Eh, ni ngah masjid pandai. Masjid lain? Lapai belakang. Habis tak jadi terawih. Kalau fatwa dia sanilah. Ana pun kata heran sungguh masya-Allah. Sedak pula tu dia. Siapa buat lapang ni dia siap ngelebo lagi. Ha <laughs> lebo ke okay, tak suka lah ni. Kita kata subhanallah. Semaya sunat ni Allah Taala beri peluang kepada kita salatul laili masna masna. Nabi kata salat malam tu dua rakaat dua rakaat. Siapa lapang, kita nak berhenti dah. Kita rasa kita tak larat dah setakat tu ya kemampuan kita. Break insyaallah sudah tarawih dia. Kenapa tidak tarawih pula? Tapi kalaulah andai kata kita kita ni dilatih oleh Allah Taala beri latihan kepada kita sebulan bulan Ramadan ni semaya tarawih berjamaah beramai-ramai untuk apa supaya lepas Ramadan kita boleh bawa diri sendiri boleh bawa diri sendiri aku tak ada dah tak iman orang pun tak solat dah tarawih apa ni lepas Ramadan tapi kita boleh solat tahajud nah boleh solat tahajud tidak berjemaah seorang-seorang kita boleh tahajud jadi kita rasa Waktu tu kalau kita boleh istiqamah bermakna kita di antara orang yang hebat. Ha, kalau kita boleh istiqamah. Sebab waktu Ramadan ramai-ramai. Hok ramai-ramai ni pun lari juga separuh jalan. Ramai juga orang lari tengah jalan dah. Kau buat lapan ni tak lari. Eh? Dulu 20. Demo kata tak boleh 20 nak lari lapan. Kalau buat lapan berapa lari? Pak nah. Bukan saya kat nek Hai, salah tak, tak. Tak kena nak buat pak Mana sabar malu ke Tuhan. Bulan Ramadan ni kalau boleh lah tuan-tuan, biarlah kita boleh boleh berdiri. Kata orang boleh berdiri mana? Boleh berdiri satu jam kau. Ha, solat insya tarawih sampai ke sudah witir, biar kita boleh berdiri satu jam. Rasa sedap sikit dah. Tengok dalam kitab kita ni, dalam senarai ni dalam senarai yang saya bawa ni. Tengok senarai nombor 3 tuan-tuan. Tajuk dia Qiyamul Lain Ha, Qiyamul Lain Bagi seorang mukmin apabila berada pada bulan Ramadan akan berhadapan dengan dua jihad dalam dirinya. Ha. Jihad yang pertama siang hari berpuasa, tak makan. <coughs> Rasa hak ni ni lebih mudah sikit. Jihad sebab semua tak makan belaka. Eh? Ha. Tapi jihad yang kedua, jihad qiyamul lail, hak ni ni belawai sikit tak Belawai tak belawai. Gi juga semaya. Tapi tak penuh. Separuh ya boleh. <coughs> Kalau hak lapar dia lagi separuh. Kalau 20 juga majoriti lah. Nengat tu email ngalik belakang, belakang dia, yang dengar 20. Jadi kita kata itu mujahadah. Sepatutnya bila kita jihad Allah Ta'ala beri kita solat berjamaah nah, Terawih ni Patutnya kita kuat lah sikit Masjid kita ni kita istifat Nak sudah Lapar rekaan Capu dengan witi 3 11 Betul tak? Jangan lari Sebab apa jangan lari? Tengok tengok hadis tu Sebagai peringatan nah, Tengok ni peringatan Setiap jemaah hendaklah menyempurnakan solat terawih bersama imam Supaya namanya tertulis di kalangan orang-orang yang qiyam berdiri satu malam ha, Jumpa tu adik. Mana dalil? Ha, ini dalil dia Dalil dia nya Nabi kepada sahabat Pernah Nabi kita solat sapa separuh malam Nabi semaya Qiyam ramadhan sapa separuh malam jadi ada sahabat mari tanya, Ya Rasulullah, boleh tak kalau tambah sikit lagi? Ha, nah, tengok. Zaman Nabi ada juga komplain. Komplain dia nya, minta tambah. Supaya solat terawih ni, solat qiyam ni, siapa ke sahur? Ada orang okay, kapur kita nak minta lagi tu? Ha? Eh? Allah, kalau salah ini baca panjang sikit nyeling. Mata kau dia hafal Quran. Eh? Al-Hafiz mari tak apa kau orang belakang dia kata nak Nabi SAW yang bersifat rahmatan lil alamin. Tuan-tuan tanda, sifat Nabi ni apa? Rahmatan lil alamin. Dia tak layan permohonan tu sebab Nabi tahu orang yang mari kamu dia lemah macam zaman kita hari ni. Maka Nabi kata, Nabi bagi bonus, innahu man qama amal al imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamul lailatin. Siapa dia boleh berdiri sekali dengan imam sampai sudah diberinya pahala layak, Satu apa ni? Berdiri satu malam. Ini dipanggil bonus. Kita semaya sampai pukul 9.30, pukul 10. Balik tidur. Nah, kena kerja pula esok. Ditulis pahala Qiyamul lain. Penuh. Kalau orang tak lari. Kalau lari, tak. Dia tulis setakat pukul berapa dia lari. Rugi tak rugi kita. Nak lari lagi? Ini orang lari, tak lari dah ni. Orang lari tu macam mana nak buat supaya tak lari juga. Nak je kan. Ha, Ini tak ada yang terbuah dah. Habis dah, dah Buat cendol sedap pun dia lagi mari pun Tak <tuh>, sudah juga. Ha, maka itulah tersebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata waktu orang tak berapa nak ibadat ni lil amili minhum ajru khamsina minkum orang yang beramal menghidupkan sunnah Nabi pada di akhir zaman waktu orang terlupa waktu orang lari ni dia boleh pahala 50 amalan para sahabat Maka Nabi sebut dalam hadis Bada al-Islamu ghariban Permula Islam dulu orang terasing Orang tak apa ramah Tak kuat Di akhir zaman akan kembali semula Islam itu akan terasing balik Maka Nabi kata Fatu balil ghoraba Bahagialah Kemenanganlah bagi orang-orang yang sedikit Apa mana sedikit? Tak ramah orang ibadat Kita ibadat Ramah Tahu ni kalau kita buat orang lari tengah jalan pun biarnya larilah. Tinggal im, jabi jangan tu email lari. Nah, kalau tu email lari pening lagi saja. Saya makan saya pun lari juga nak buat orang lari Sabar. Kalau ada beberapa orang sekali dengan kita pun alhamdulillah kita sudahkan ke solat. itulah dia panggil ghurabah zaman kita hari ini. Allahu akbar. Nah, jadi kita nak jadi ghurabah. Hadis ghurabah ni rawahu Muslim. Hadis uh, 50 pahala tadi tu dia panggil hadis uh, rawahu Abu Daud. Nah jadi para jemaah sekalian satu lagi hadis Nabi kata al ibaratu fil harji kal hijrati ilayya. Kita beribadat waktu sibuk. Waktu huru hara. Fil fitnati waktu orang fitnah. Lah ni orang banyak tak banyak fitnah sampai kita hari ni. Fitnah ke apa? Fitnah ke apa sampai kita hari ni banyak. Oh, jawab ya kalau tak salah tak tak, tak marah. Kalau betul eh, bijak. Nah fitnah dunia ya sibuk tak boleh nak semaya tak boleh nak ibadat ni kan apa tak ada tak, tak boleh semaya terawih nak pergi makan col tak ada pergi mana nah, kalau dia keluar awal sebab anak nak pergi klinik takut tutup nah, oh kalau lepas pada terawih ni klinik tutup dah pukul 10 malam kita keluar lah kerana darurat kerana ada ada masyakah ni tak ada apa-apa maka Nabi kata orang boleh beribadat di zaman fitnah zaman orang hurhara zaman orang duduk sibuk dengan dunia ni kita boleh beribadat orang itu seperti hijrah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam betapa betapa besarnya agungnya beribadat waktu orang lain lupa. Jadi insyaallah para jemaah sekalian kita cuba ambil lah. Ambil peluang dengan ruang yang ada ni. Allah Taala beri pada kita ruang, Allah Taala bagi pada peluang maka kita ambil. Tak sedok kira orang. Kalau kira orang punuh pak kita. Faedah yang ketiga, beribadat waktu sunyi waktu orang terlupa kepada ibadat ni dia kata annal munfarida bi ah. orang yang melakukan ketaatan di saat orang lain lupa kepada ibadat di saat orang, lain sibuk dengan maksiat sibuk dengan benda-benda ni mungkin dengan sebab dia lah bala tak turun ha bala tak turun sebab dia jadi ni dulu kita bercerita tentang <toh> Tuala, tentang solat jumaat ah. Eh solat jumaah ni ada dua dua hukum. Hukum solat jumaah. Dalam daerah Pekan Sapiin pun dia kata ada kata fardu kifayah. Ada kata sunat muakkad. Dia beza dua tu tu. Kalau kata solat jumaah ni fardu kifayah, eh, sunat muakkad, mana kita kalau orang tak buat satu kampung, tak berdosa Tapi pandangan yang kedua mengatakan solat jumaah ni dipanggil fardu kifayah. Mana kalau tak ada pun solat jumaah dalam sebuah kampung, sebuah taman sebuah karya semua berdosa berlaku jadi Alhamdulillah tuan-tuan ada juga di kampung kita ni <coughs> di masjid karya ni menggambar sikit ni buat surah-surah kecil ni kadang-kadang surah tak ada zuhur ngasa tak ada orang salat pun berdosa habis satu taman kalau tak ada orang salat habis macam nak, nak tak berdosa kita kena minta tolong pakcik-pakcik RTM ni yang <coughs> tak ada kerja ni Pak tolonglah tiga orang ni semaya jemaah oh juga ke mana pun. Kalau kita boleh tolong, boleh bagi cari bajet nasi buku. Dah tengah hari mari semaya jemaah oh ni bagi nasi buku dia. Bagi supaya nak hilangkan bala turun di kampung kita ni. Ayang Jadi dengan sebab adanya ahli ibadat dengan sebab adanya orang bermunajat di antara ahli-ahli yang lalai yang lara ni kita mengatakan waktu itulah rahmat Allah Taala turun. Ha, jadi waktu rahmat Allah Taala ni ketika tak ada orang sunyi semua dah tak ada orang berzikir tak ada orang beribadat kepada Allah Azza wajalla ketika itulah bala akan turun jadi alhamdulillah hari ni kita mengatakan masih lagi ada ahli-ahli ibadat yang membantu kita menolong kita ada ke tak ada masih ada kita kata alhamdulillah mujulah. nasib ailah ada bobok dia ni yang menyebabkan kita boleh selamat lagi atas dunia ni Sehari dua ni boleh selamat ke tidak? Masih ada lagi peluang. Masih ada lagi ruang untuk kita mencari keselamatan. insya Allah. Jadi para jemaah sekalian. Itu di antara. Tajuk yang kita bincangkan. Pentingnya. Kita beribadat di waktu lupa orang. Hikmat. Daripada mana? Daripada hadis Nabi SAW mengatakan bahawa. Aku beribadat banyak pada bulan Syaban ini. Sebab waktunya orang lupa. Jadi saya minta lah kita buat, ke kita kempen lah. Eh? Ahli yang terkuasa masjid, jabatan dakwah kita ni kena kempen. Bagaimana kita nak hidupkan amalan-amalan yang dibuat oleh Nabi SAW supaya orang ingat, supaya orang hidup, kita anjurkan supaya orang mari. mari. Oh, dia kata, Ustaz kalau kita buat solat duha perdana hari-hari. Tak boleh pula, dengan Nabi tak buat perdana hari-hari. Tak. -hari. Nah kita tahajud macam tu juga cuma bulan Ramadan ni bulan kita mengajar bulan Ramadan ni bulan kita didik kita asuh kita ajar biar orang terbiasa dengan amalan tu ni kita akan mari ni tadarus Quran akan mari dia Quran bulan Ramadan tadarus sempat Alhamdulillah ini peluang tuan-tuan dan puan-puan lebih-lebih lagi orang yang tak boleh baca Quran sendiri kita tak katalah di kampung ni orang, orang tak boleh baca Quran sendiri. Tapi kalau ada saya ni ustaz tak boleh baca Quran. Boleh baca Fatihah dengan tiga kul saja. Tak, tak. Ada setengah orang, orang tak boleh baca Quran. Orang tua-tua pun bila kita teh baca Al-Quran dia <coughs> baca Iqra mula. Baca Iqra balik mana tak tah ingat baca Quran. Maka kita mengatakan alhamdulillah dengan adanya majlis tadarus Quran yang dianjurkan di masjid waktu mana pagi-pagi ha? malam pagi cukup sijuk dah habis satu tujuh jadi kalau kita tak boleh baca Quran kita mari duduk sekali dengan ha? orang duduk dalam majlis halakah halakah apa ni tadarus lah ni kalau kita tak boleh baca pun siapa gila-gila kita, orang, okay, orang okay, kita, entah tak apa lah, kita kenal orang kapur kita, tak wajar duduk pasal dia lah. Itu orang uh lain. -uh -uh -uh. Maknanya duduk macam ni, insya Allah. kalau orang khotam Quran, Pak Cik atau Mak Cik, Tok tu Ayah, Tok Nenek kita ni, boleh pahala khotam Quran sekali. Paling tidak setahun sekali, dalam hidup kita ni, sejarah khotam Quran bersama dengan jemaah. Bahagia tak bahagia kita? insya Allah. Ah ini ada pula dipanggil kumpulan grup grup khatam Quran. Dalam WhatsApp pula. Ha ni ni cerita lain. Ha ni ha ni banyak-banyak banyak soalan ni. Dia kata ada grup ni muslimi ke muslimat, dia buat grup. Berapa orang ada tu? Kita kata 90 orang contohnya. 100 orang ada dalam ni. Ada ha, dia bagi daripada subuh nanti ni. Dia punya moderator dia lah ataupun admin dia <coughs> dia akan bagi awak baca lima muka orang ni lima muka orang ni baca Batu sendiri masing-masing rumah masing-masing kalau sudah baca dah maklum sudah Don. Macam macam tuan Lepas tu dia istihar. Alhamdulillah, geruk kita khatam Quran hari ni. Kita kata tak. Geruk awak lima muka yang baca. Tak ada khatam Quran. Dia khatam Quran ni, dia kena duduk, duduk majlis sekali. Kita baca sekali dengan orang ramai. Kalau kita tak boleh baca, kita ikut orang baca. Bila khatam sungguh, barulah kita boleh declare kita khatam Quran. Ha, nah, itu. Kalau tidak, boleh. Setakat kita baca tu, Oh aku baca dah hari ni dapat dua muka, tiga muka. Tapi grup kita khotak Quran hari-hari, duduk bangga dia khotak Quran hari-hari. Sedangkan dia baca tiga muka surat ya. Dua muka surat. Lah oh, lain tak baca, duduk agak ke grup kita kata lah. Jangan rusakkan peluang yang ada ini dengan adanya penganjuran grup-grup yang kita ada ni kadang-kadang merusakkan semangat. Sebab itulah saya kata bulan Ramadan ini sama ada kita reality duduk di alam nyata sungguh, kita pergi masjid, kita bertararuh dengan orang ramai di masjid Ataupun kita baca sendiri Quran yang ada di rumah kita Kita baca Biar kita khatam Sekali, dua kali, tiga kali InsyaAllah Itulah yang dinamakan Ihya Ramadan Dengan apa? Dengan khatam Quran Jadi para jemaah sekalian Sekarang ni Gurabak Zaman kita ni Hadis Gurabak ni Panggil hadis terasing tadi kan? Memang berlaku Mana kalau orang yang nak betul-betul Nak beramal dengan sunnah Nabi ni Sallallahu alaihi wasallam ni Payuh jadi ketika inilah kita dapat pahala besar menghidupkan sunnah Nabi Ahya Sunnah supaya kita semua dapat pahala yang besar di sisi Allah Azza <coughs> Baik. Supaya orang panggil ulasan ringkas kepada kertas ni. Semua boleh dah. Boleh baca kertas ni. Eh. Hak tak boleh lagi bagi dia. Jadi dalam kertas risalah Ramadan hak ni kau bagi. Satu ni. Jadi resalah ni mungkin tuan-tuan dah dapat, ada yang baru dapat, yang tak dapat lagi kita akan bagi, boleh ambil melalui PDF dalam dalam geruk-geruk masjid. Kita letak sini ada beberapa perkara yang kita nak buat di bulan Ramadan. Yang pertama sekali, nombor satu, sebelum ada nombor ni kita letak nombor satu dulu. Para jemaah sekarang kita kena banyak berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Banyak berdoa. Di antara doa yang kita baca, tadi imam dah baca tadi, شوقت لك اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه مني متقبلا اللهم سلمني لرمضان وسلم رمضان لي وتسلمه minni mutaqabbala ya Allah kalau kalau payah nak baca Arab baca ikut Melayu Kok kata apa apa ya Allah sampaikan hamba saya sampai ke Ramadan dan rezeki kalah bantulah hamba mu ni untuk beribadat sebanyak sebaik mungkin di bulan Ramadan kita minta minta dengan Allah nak minta dengan orang tak jadi nah. yang ketiga kita minta Allah Ta'ala kabulkan semua ibadat yang kita buat. Bahasa kok Melayu lah senang, bahasa kok Melayu. Mudah kan? ingat ada tiga perkara. Kemudian yang kedua, tuan-tuan, tak belum belum masuk ke tahil lagi ni. Yang kedua, kita kena letak niat yang baik. Niyatun sadiqatun, niat yang baik. Ya Rabbi ya Karim, Ramadan tahun ni aku nak buat ibadat sebanyak sebaik mungkin. Apa dia kita nak buat? Ni senarah 10 perkara ni, tuan-tuan. Yang pertama kita nak berpuasa. Letak dulu niat. Bukan niat puasa lagi ni. Niat nak beribadat di bulan Ramadan ni. Orang panggil ini panggil dalam bahasa motivasinya kuat semangat dulu. Ha, jadi apa dia kita nak buat? Kita nak puasa dengan sebaik-baiknya. Lagu nak puasa sebaik, antun tu baca senara tu kita dah buat dah dengan hadis-hadisnya. Nah, jaga puasa, jaga kualiti puasa. Banyak dah nampak. Yang kedua, Quran. Boleh ke tak boleh para jemaah sekalian kita letak target Ramadan tahun ni jangan kata tak suruh banding tahun lepas. Setengah orang ni kata semoga Ramadan tahun ni lebih baik daripada tahun lepas. Adakah Ramadan tahun lepas tak baik? Baik dah. Tapi hak tahun ni pun kita nak suruh baik juga. Jadi kita kata ya Rab, ya Allah tahun ni insya-Allah aku nak khatam Quran. Ikutlah masing-masing kata. Tiga kali, dua kali, sekali, Jangan tak baca. Tak. tak baca tak boleh. Saya tak pandai baca. Ha, tadi saya bagi tip. Mana-mana pak cik, mak cik hok tak pandai baca Quran sendiri. Mari ke masjid, duduk dalam halaqah. Halaqah dia panggil tadarus ni, insya-Allah kita boleh khatam sekali. Jangan potong, kalau potong saja. Ha, tengok dengan kita dengan Quran. Yang ketiga qiyam. Jangan duk qiyamul lail saja. Kita penuhkan masjid kita dengan solatul jamaah kita penuhkan masjid kita dengan solat, solat apa? solatul jamaah. Lima waktu mari masjid. Kamu kemudian terawih pula di masjid. Nak maya saja rumah tak larat, maya di masjid. Jangan lari. Separuh jalan kita akan sudah sekali dengan imam. Insya-Allah boleh. <tuh> yang keempat kita bersedekah. Sedekahlah. Sedekah yang paling baik, yang paling afdal, yang paling utama, kita sedekah kepada keluarga kita yang terdekat adik-beradik, mak saudara, sepupu, hak miskin yang perlu bantuan, nak makan buka puasa, tak ada menu dah dia pakai, pakai, nasi dengan sayur budu, gitulah, cari hak ni. Dia nak gaya pula kita pergi cari baju gaya bagi. Ini utama. Ah kemudian kita pergi hak lain-lain tengok di masjid kita ni apa perlu lagi? Nak, garah nampak tak siap lagi tu pagar-pagar. -pagar. Sudah, betul. Mulejo kita pakak sudah boleh Ramadan ni. Raya tahun ni comel dah pagar kita boleh. Ha tak gerah wei. Ha kena sudah. Kena we bolehlah. Ha? Ha, nah, tajuk apa ni? Ni sekarang ni kita buat satu kempen, tak kempen lagi sini ni. Tajuk dia cintailah harta anda. Kita saya tak haya harta kita. Saya. Harta kita ni nak jadi hak kita ke jadi hak orang? Nak jadi hak kita. Nak jadi hak kita sedekah baru jadi hak kita. Selagi duduk dalam account, selagi duduk dalam mana-mana bank, itu belum tentu hak kita. Kita mati je, prop. automatik dia tukar jadi hak orang lain. komfo hak kita, hak tabu-tabu ada ni, sedekah ni. Masuk dalam tu, baru jadi hak kita. Ah sedekah banyak bulan Ramadan. Di antara sedekah yang baik bulan Ramadan, beri makan orang buka puasa, beri makan orang lapar, beri makan orang sahur. Yang dia ada orang-orang itu, tak sebut sahur kata, toke buka puasa saja ya, tak hidup pun. Dia buka puasa sekali dengan sahur. Kemudian yang antara yang besar lagi nya, tengok yang kelima menjaga akhlak, jaga lidah kita, jangan duduk mengata orang, jangan duduk mengopak, jangan duduk segala perkara-perkara yang tak baik. Oh biarlah orang lain cakap bohong, kita jangan duduk bohong. yang keenam kita banyak zikir, istighfar, zikir yang paling baik sekali iaitu lah baca Quran. Kita zikir dengan kalam Rabbina. Itu yang paling baik. Bulan Ramadhan ni bulan Quran fokus pada dia. Oh jangan tak zikir langsung tak lah zikir. Zikir lepas maya kita zikir. Zikir selepas zikir pagi kita zikir, zikir petang zikir. hal lain-lain tu kita tupu ke Quran. Ha, kemudian umrah, ha tu biarlah. kalau tak ada duit jangan dok pergi. Umrah mahal lah ni. Tapi kalau ada, ada duit, ada peluang pergi umrah Ramadan. Sebab tengok ni dalam hadis Nabi kata siapa dia umrah umrah pada bulan Ramadan pahala dia macam pergi haji sekali dengan Nabi. Ha, besar pahala ni. Tapi mencabalah satu kita tak tak kepe mana orang yang kaya dia pergi. Orang yang tak pergi jangan. Ha. <tuh> Allahu akbar. Baiklah. Yang yang seterusnya kita beriktikaf dan kita mencari malam Lailatul Qadar. Insya-Allah 10 perkara ini tuan-tuan dan puan-puan kita mampu melakukannya, mudah-mudahan kita dapat buat yang terbaik di antara yang terbaik di bulan Ramadan yang mulia ini insya-Allah. Jadi setakat itu tazkirah kita. Mudah-mudahan persiapan kita jadi kali ini. Nah, kita di antara hok napok sangatnya terawih. Ah, uh, nak macam mana lagi tengah jalan ni? Habis lah. Tak cakap mengepe dah kitanya, tapi kena campaign juga. Jangan tak campaign Jadi setakat itu dulu. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.